Kita sambung perbincangan kita untuk kapasitor. Okey, yang mana dalam uh, kuliah kita yang sebelum ni saya dah cover sikit teori tentang kapasitor series dan juga apa? paralel. Saya cover tentang bagaimana kita nak mengenal kapasitor series dan juga paralel dan juga Um, apa dia equation yang berkaitan dengan kapasitor series dan juga kapasitor paralel. So hari ni kita nak tengok example series paralel dan sebenarnya example yang diberi dalam nota ni dia simple saja. Tapi saya rasa baguslah untuk untuk awak tengok. Uh, dia tak label kan dalam nota tu dia tak label kan example tu example 1 ya. Eh? Tapi saya namakan itu example 1. Yang ini kalau dalam nota saya dia ada dalam slide 18. Okay, saya tak sure dah nota awak dia slide berapa. Nota kuliah saya ingatkan sekali lagi boleh didapati daripada koperasi dengan harga RM9. Dan juga selain daripada nota kuliah yang awak kena ada, buku tutorial boleh didapati daripada koperasi dengan harga RM15. Dalam buku tutorial tu bukan ada saja soalan tutorial tetapi ada juga soalan pasir ha, jadi beli buku tutorial tu, ambil soalan pasir tu buat latihan dan sebagainya. Tak perlu beli buku-buku Uh, rujukan yang lain. Dua buku tu saja untuk awak dapat A semester ni. Nota kuliah dan juga buku tutorial. Ha, jadi dalam uh, example 1 ni dia kata determine the effective capacitance of the configuration shown in figure 2.1. Okay, macam mana gambar kapasitor yang ada dalam figure 2.1. Kat sini kalau kita tengok ada sebanyak 7 kapasitor. 7 kapasitor satu

Jadi ada dua point dekat situ, dia bulatkan tu. Yang itu sebenarnya adalah titik yang mana dia nak sambung wayar ni dengan bateri. So basically dua titik ni bersambung dengan positif dan juga negatif bateri. Jadi yang dia cakap dekat sini, setiap kapasitor itu nilainya sama. Kalau saya label dekat ini sebagai C1, C2, C3, C4 di tengah, C5, C6 dan juga C7. Okay, eh, soalan ni kata C1 sama dengan C2 sama dengan C3 sama dengan C4 sama dengan C5 sama dengan C7 sama dengan 2 mikrofarad. Ini soalan bagi tahu. Baik, di sini soalan nak kita cari find the effective capacitance. Effective capacitance adalah total capacitance. Kalau kita dah gabungkan kapasitor ni, berapakah nilainya? Ah ha, jadi dekat sini yang pertama sekali, lukis gambar rajah semula. Yang kedua, bila kita nak cari effective capacitance, kita akan gabungkan kapasitor dan reduce gambar ni. Apa maksud reduce? Maksudnya bila kita dah gabungkan, kita kena lukis balik uh, gabungan tu. And then kita lukis kembali, lukis balik sehinggalah tinggal satu saja effective Capacitance dalam gambar rajah kita. gambar rajah efektif kapasitans yang akhir sekali tu biasanya saya tak lukiskan. Okay. So, sebabkan kita nak buat circuit analysis kita kena identify lah sama ada kapasitor yang ada ini series ataupun paralel. Dia bukanlah satu rules tapi tips. Eh, biasanya kita pilihlah kapasitor yang jauh daripada bateri untuk kita mulakan kita punya circuit analysis. Tapi tidak semestinya. Ha, saya cakap tip saja tapi tak semestinya. Ha, boleh mula dekat mana-mana yang bersesuaian. Jadi yang penting adalah kita tengok ikut syarat-syarat series dan paralel. Okey macam mana kita nak tahu satu kapasitor tu series ataupun satu kapasitor tu pa paralel. Nah tak nak kita identify terlebih dulu junction yang ada dalam circuit kita. Okey dan saya dah ingatkan bahawa junction adalah titik yang mana tiga atau lebih konduktor bertemu. Jadi dalam kita punya gambar rajah ni, kalau saya dapati ada empat junction. Saya namakan junction A, junction B, junction C dan junction D. Ha, itu ada empat sempang dan ini keempat-empat A, B, C ni sempang tiga lah. Ya. Sebab ada tiga konduktor bertemu pada satu titik itu. Yang lain bukan sempang lah. Okay titik yang bulat ujung ni, ujung sekali ni, titik yang bulat ni, itu bukan sempang it, it, itu bukan uh, sempang sebab uh, itu kita sambungkan pada bateri sahaja ha, jadi, jadi di sini kita boleh mulakan circuit analisis kita apa dia syarat series? kena ingat syarat series apa dia okay series basically tak ada junction Uh, between capacitors lah. Ha, saya, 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 tulis secara general. Okay. Paralel pula. Maksudnya capacitors. Dua atau lebih lah. Berkongsi two common junction. Okay. Dengan menggunakan dua rules ni, kita tengok kita punya circuit sama ada connection dia series ataupun paralel. So kita dapati bahawa C1, C2 dan C3 tidak ada junction di antara C1, C3, C1, C2. Ha, maksudnya tak ada junction antara C1, C3 maka C1, C3 series. C1 dan C2 pun tak ada junction juga maka dia C series antara C2, C3 dan C2 ni pun kita tak jumpa junction juga. Jadi ketiga-tiga kapasitors C1, C2 and C3 adalah C series. Ini kita tulis C1, C2, C3 tulis juga dalam kita punya penyelesaian series. Nanti dalam exam tak payah lah tulis ah tapi dalam latihan kita mesti tulis ah untuk kita kita, kita, kita biasakan. Okay, jadi bila series, kita gunakan equation series. Ha? Yang mana equivalent capacitance between 1, 2 and 3. So, 1 over C1, 2, 3. Ha, so, C1, 2, 3 adalah simbol yang saya assign untuk equivalent capacitance di antara 1, 2 dan 3. Is equals to 1 over C1 plus 1 over C2 plus 1 over C, C3. Baik, di sini kita boleh gantikan one ataupun uh, kita inverse terus dalam penggantian kita, C123 is equals to 1 over 2 micro plus 1 over 2 micro plus 1 over 2 micro. So, 2 micro farad. So, eh? itu power of negative 1. Uh, Sebab so kita nak jahit C123. Dan kita akan dapat C123 bersamaan dengan 2 per 3 mikrofarad. Baik. Ini bukan jawapan akhir. Apabila ini bukan jawapan akhir, maka tidak ada masalah untuk saya tuliskan dalam uh, bentuk fraction. Sebab itu bukan jawapan ah, akhir. Dan saya nak juga, pelajar semua perhatikan dalam penggantian, saya gantikan mikro. Jangan kita buat 1 per 2 tambah 1 per 2 tambah 1 per 2. Jangan kita buat macam tu. Nanti mikro tu ganti akhir. Awak kena ingat bahawa unit bagi kapasitor adalah farad. Unit bagi kapasitor adalah farad. Mikro itu adalah nilai kapasitor itu darab 10 kuasa negatif 6. Maka dalam penggantian saya nak awak gantikan darab 10 kuasa negatif 6. Walaupun saya tak boleh cakap salah kalau awak tak gantikan mikro tu. Saya tak boleh cakap salah. Cumanya kalau awak tak gantikan mikro itu, ada kemungkinan awak akan buat kesilapan dalam penggantian Ada kemungkinan awak akan buat kesilapan bila awak tekan kalkulator awak Bila awak transfer value daripada kertas ke atas ke dalam kalkulator ha, Jadi saya tak nak benda tu berlaku yang menyebabkan awak salah betul Walaupun dari segi matematiknya ataupun dari segi pengiraannya Awak tak letak micro, itu, tak apa akhir sekali bawa letak micro Ada orang berpendapat macam tu tak apa lah ha? Tapi selagi mana tak salah Okeylah. Eh? Ha? Tapi kalau tak ganti, dia akan menyebabkan kesalahan. Okay, jadi gantikan 1 per 2 mikro, tambah 1 2 mikro, tambah 1 2 mikro walaupun nampak macam berulang-ulang kali. Baik. So ini jawapannya dalam akhir ini saya letak 2 per 3 mikrofarad. So apa yang berlaku? Sekarang ini C1, C2 dan C3 saya dah gabungkan. Maka kita reduce circuit ini. Reduce circuit itu maksudnya kita kena lukis balik gambar yang baru tetapi dalam gambar itu dah tak ada dah tiga kapasitor C1, C2, C3. Sebaliknya kita dah gantikan C1, C2, C3 dengan satu kapasitor yang kita labelkan sebagai C123. Ah jadi ruangan yang kotak hijau itu yang saya bukan kotak eh saya bulatkan dengan warna hijau dalam circuit itu. Saya boleh lukis kembali. Dengan hanya menggantikan satu kapasitor sahaja. Okey. So yang ini tinggal C4 C6 C5 dan juga C7. Okey, kelihatan kat situ junction masih wujud lagi. Junction A, Junction B, Junction C, Junction D. Okay, yang ni kita bagi apa? C1, 2, 3 dah. C4, C5, C6, C7. Ha, jadi yang warna hijau yang bulat tu, apa dah jadi? Kita gantikan dengan satu. Satu kapasitor saja. Ha, so ini yang kita panggil sebagai circuit reduction. Bila kita nak cari effective capacitance, bila kita nak buat uh, uh analysis, kita buat circuit reduction dan lukis kembali. Uh, jadi kalau macam ni kita nampak banyak gambar kita nak lukis lah. tapi sebenarnya dalam exam tak banyak sangat. Saya rasa dalam empat kapasitor je maksimum pun yang saya pernah nampak dalam exam. Lukisan ada markah ke? Tak ada. Tapi kalau dengan melukis ini, ia akan bantu awak untuk pengiraan. Bukan hanya sekadar untuk cari effective capacitance Tapi mungkin untuk cari nilai-nilai lain yang soalan minta nah, Jadi lukisan memang kena ada uh, Lukisan memang kena ada Saya akan tengok lukisan lebih dahulu berbanding dengan pengiraan Baik So kemudian kita tengok pada gambar raja A uh, Gambar raja B uh, Ini tadi gambar raja A dah lukis tadi gambar raja A Okay pada gambar raja B ni yang kita dah lukis Apa yang kita boleh nampak? Kita nampak bahawa si 1, 2, 3 dia berpegang pada junction A. C1, 2, 3 berpegang pada junction B. Begitu jugalah dengan C4. C4 ini berpegang pada junction A. C4 ini berpegang pada junction B. Jadi saya boleh cakap C1, 2, 3 dan C4 ini share two common junction which is A and B. Therefore, kita boleh tulis C1, 2, 3, C4 connection dia adalah par paralel. Okay. So jadi bila connection paralel, maka kita boleh gabungkan C123 dan C4 itu kepada satu kapasitor. Okay. Dalam pengiraan saya ni saya gunakan, saya continue saja dia punya simbol tu. Dah C123, C123 dengan C4 maka gabung dia akan jadi C1234. Eh, mungkin ada video-video lain dia gabung jadi CA ke CB ke CZ ke itu terpulang. Eh, saya nak kekalkan saja C1234. So C1234 sama dengan C123 tambah C4. Okay, so dekat situ kita akan dapat 2 per 3 mikrofarad tambah 2 mikrofarad. Dan kita akan dapat C1234 bersamaan dengan 8 per 3 mikrofarad. Okay, so ini pun belum 8 per 3. Yeah. 8 per 3 mikrofarad. Yang ini uh, belum lagi jawapan akhir. bagi, uh, maka kita biarkan saja dalam dalam fraction. Okey, reduce lagi circuit tadi. Bila kita reduce balik circuit ni, C1, 2, 3 dan C4 kita dah gabung jadi satu kapasitor. Dan bila kita dah gabung C1, 2, 3 dan juga C4, junction A dengan B dah tak ada dah lah. Ha, uh, pasal apa? C1, 2, 3, 4 tu kita dah dah gabungkan. So gambar aja kita nanti jadi mana yang kita nak gabungkan ni? Yang ni kita nak gabungkan ni. Ha, bila dua paralel bergabung, dah tak ada dah junction tu. Eh, sebab kita dah gabungkan. Yang gambar kita jadi macam ni saja. Ah, ha, So, ini circuit reduction. Mesti buat, mesti lukis. Sekarang pun saya harap awak di, di bilik pun buat lukis. Okay, so yang tinggal kat sini adalah C1 2 3 4 C5 C6 dan juga C7. Ada soalan? Terus. Okey. Tak ada. Hmm. Junction yang tinggal adalah junction C dan D. Okey, tengok gambar C pula. Kalau gambar sini kita nampak pula C5, C1, 2, 3, 4, C6. Tidak ada junction di antara ketiga-tiga kapasitor itu. Maka saya boleh conclude bahawa connection antara C1, 2, 3, 4, C5 dan juga C6 adalah series. Ha, jadi bila series kita boleh kira Equivalent kapasitansi C123456 sama dengan 1 over c 1234 tambah 1 over C5 tambah 1 over C6. Okay so kat situ kita boleh tulis c 123456 sama dengan 1 over uh, 1 per 8 per 3 mikro tambah 1 per 2 mikro tambah 1 per 2 mikro jangan lupa inverse ini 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 common mistake yang pelajar buat lupa inverse jawapan dia okey so di situ kita akan dapat c 1 2 3 4 5 6 sama dengan berapa siapa nak jawab Tiga per empat belas Tiga per empat belas Tiga per empat belas kan? Entah aja sekejap Inverse, inverse kan? Saya, saya, dapat sebelas per lapan tujuh ada tak ke? Inverse kan boleh? Kalau saya kira saya dapat Lapan per sebelas. Lapan per sebelas. Ah, lapan per sebelas. Ha. Lapan per sebelas. Ah, lapan sebelas. Ah, lapan per sebelas. Ha. Mikrofarad. Masih lagi belum jawapan. Akhir. jadi sebab tu kita kekal dalam untuk fraction. Jadi kelas, apa yang kita buat? Kita reduce lagi circuit ni. Si 1 2, 3, 4, si 5 si 6 Kita gantikan dengan satu kapasitor sahaja. So akhirnya gambar aja kita jadi Ada dua je lah kapasitor tu. Ha, gitu. Okey, itu C1, 2, 3, 4, 5, 6 dan juga C, C7. Junction masih lagi ada. Junction C dan Junction D. Ha. So, junction C dan Junction D. Kita tengok di sini bahawa C1, 2, 3, 4, 5, 6. Dia pegang Junction C. C123456 pegang junction D. Begitu juga dengan C7. C7 pegang junction C, C7 pegang junction D. Ha, jadi, kita kata C123456 dan juga C7 share two common junction. Iaitu, C dan juga D. Therefore, C123456 dan juga C7 adalah paralel. Okey. Jadi sebab ini adalah pengiraan terakhir kita, tak payahlah tulis C1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sama dengan apa kan. Uh, so, yang final ni kita panggil sebagai efektif lah. C efektif. Efektif capacitance. Uh, sama dengan C1, 2, 3, 4, 5, 6 tambah C, C7. Kalau C total, C total boleh. C total boleh. Simbol-simbol uh, lain yang boleh digunakan C equivalent uh, C effective C total uh, Yang penting menunjukkan Semua sekali ya. Jadi itu pun kena faham juga tu uh. Total capacitance sama maksud dengan Equivalent capacitance sama maksud dengan Effective capacitance uh, Jadi itu sama dengan 8 per 11 Tambah 2 8 per 11 mikro tambah 2 mikro so jadi efektif kapasitan saya akan dapat sama dengan berapa? Tiga puluh per sebelas. Tiga puluh per sebelas. Tiga puluh per sebelas. Itu pecahan uh, dalam pecahan eh. Okay. Awak tekan ke kereta, awak dapat tiga puluh per sebelas mikrofarad. Uh, tapi amalan kita apabila jawapan akhir, kita letak dalam dua titik perpuluh. Tuhan, 30 per 11 sama dengan bawah 2.73 Ya yeah, 2.73 Mikro jangan lupa ha, Mikro tu nilainya Mikrofarad Selesai sudah example Example 9 Eh example 9 Example 1 Dalam Dalam chapter 2 ha. Ini adalah contoh soalan yang basic ha, Saya harap kita akan berpeluang untuk bincangkan soalan-soalan yang lebih kompleks lagi. Baik. So ada soalan tak? Tak ada saya. Tak ada. Yes. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung. Dalam sub-topik 2.1 ni ada satu lagi konsep eh, yang dipanggil sebagai energy stored in a charge capacitor. Okeylah. Dah tentulah dalam awal-awal kuliah dulu saya dah cakap bahawa capacitor stored electrical potential energy. Dia simpan energy. Jadi persoalannya bagaimanakah uh, equation energy yang disimpan dalam kapasitor. So let's say ini ada satu kapasitor, dia bersambung dengan bateri. Okay, bateri. Baterinya bateri V lah. Huh? so, apa yang berlaku adalah bila ada bateri, akan ada charge yang bergerak. Okay, so asalnya kapasitor itu tidak bercharge. Okay, bila kita sambungkan dengan bateri, charge akan bergerak daripada satu plate ke satu plate yang lain. Okay, dalam plate yang kanan ni, yang bersambung dengan positif, apa yang berlaku? Elektron daripada plate yang kanan akan travel pergi pada positif, pergi positif terminal. Okay, so bila elektron travel, yang ini akan jadi positively charged lah. So kemudian elektron itu akan terus travel pergi kepada satu plate lain. Okay, so yang itu akhirnya satu plate lagi akan jadi negatif. Dalam chapter satu dulu, kita dah bincangkan tentang work done ataupun electric potential V. Kita dah definekan sebagai work done in bringing a charge per unit test, test charge. Okay, so di sini, okay, saya boleh cakapkan bahawa untuk bawa ha, nilai work done, untuk bawa satu charge, okay, daripada satu plate ke satu plate yang lain, kita ha, saya boleh tuliskan, ha, sebabkan equation V sama dengan W over Q ni, so W sama dengan QV lah, ha? untuk bawa satu charge. Okay, sama dengan. ah, uh, so, DW sama dengan VDQ. Uh, so, v, VDQ. Itu untuk bawa satu satu charge. Bagaimanakah equationnya? Uh, kalau kita nak kira total work done untuk kita charge kapasitor ini. Okay. So, untuk kita dapatkan total work done, untuk kita charge kapasitor daripada kosong, charge daripada tak ada charge kepada penuh charge dia Q. Okay. So to charge the capacitor from zero charge to Q. Nah penuh eh. Kita kena differentiate lah dW over uh, dW sama dengan V prime dQ prime. Okay yang mana V prime tu adalah voltage Uh, across the capacitor apabila ada satu charge voltage across the capacitor apabila ada satu charge yang kita dah trans transfer okey jadi dia kat sini kalau kita differentiate dw okey v prime dq prime ini pun satu charge satu voltage yang ada voltage apabila ada satu charge dan dq prime ni hanya ada satu charge lah eh. small amount of charge tapi sekarang ni kita nak dapatkan equation work done daripada kosong kepada kepada Q kat situ. Uh, so kita kena different uh, kita kena integrate. Saya cakap differentiate kita ni eh. Uh, kita kena integrate function ini. Okay so kalau kita nak integrate uh, V tu apa tak ada uh, yang kita tahu bahawa C sama dengan Q over V. Okay so maksudnya V tu boleh kita tulis in terms of Q V sambungan Q over C. Uh, dalam kes ini, V prime sambungan Q prime over C. So, integrate work done, kita akan dapat W lah. Tak ada issue. Okay, so ini adalah finite integration daripada kosong ke Q. Uh, v prime sambungan Q prime over C di Q. So, Q tak ada. Q, Q, eh, sorry, sorry C tak ada Q. So, C kita keluar pula lah. 1 lah. uh, over C eh. So kita integrate Q, kita akan dapat Q square. Okay, darab setengah. So darab se setengah dekat luar lah. Ha, daripada kosong kepada Q. So automatically work done untuk kita penuhkan kapasitor tu daripada kosong kepada penuh charge the Q sama dengan setengah darab Q square over 2. So itu work done dan itulah work done work, work done untuk bawa charge daripada satu plate ke satu plate yang lain. Okay. Dan itu adalah nilai uh, electric potential energy yang kapasitor itu simpan. Okay ini saya salah ni Q over Q Q over C. Q square over C. So U sama dengan 1 over 2 Q square over over C. So itu satu equation dan equation ni sebenarnya diberilah dalam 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 rumus. Okay, cumanya since C sama dengan Q over V kita boleh juga gantikan C ni oops, Kita boleh gantikan C ni dengan equation C sambungan Q over V. Untuk kita dapatkan expression lain bagi electric potential energy U. So kita akan dapat setengah Q square bahagi Q over V. So saya akan dapat U sambungan half Q times V. So ini equation yang kedua untuk electric potential energy. Lain daripada itu, saya boleh juga tulis Q sama dengan CV. jadi kita boleh gantikan Q sama dengan CV dalam equation asal tadi. kalau kita gantikan Q sama dengan CV dalam equation asal tadi, apa yang saya dapat? U sama dengan tengah CV square over C C, C square potong yang tinggal 1 over 2 C, V square. So, ini equation yang ketiga bagi electric potential eh, energy. Ha, jadi, unit bagi electric potential energy biasalah unit energy adalah joule. Ha, okay. Itu konsepnya saya derive equation itu. Okay, baik. Sekarang kita sambung untuk untuk example terakhir dalam uh, topik 2.1 saya nampakkan example 2 dalam nota saya ni dia tak label pula example 2 kalau dalam nota saya yang saya print secara berasingan ni dia dalam slide nombor 22 Perlu ke saya Saya masukkan kejap eh. soalan dia dalam saya punya Saya punya Mana? Mana? ya okay, sini so soalan dia. So kita tengok soalan dia. A 4 microfarad and 6 microfarad capacitor connected in series are charged by 240 volt power supply. So calculate the charge on each capacitor. So calculate the charge on each capacitor, calculate the charge on capacitor C1, calculate the voltage on capacitor C2 dan seterusnya ini. Ini pun boleh ditanya. Ha, cuma dalam kes soalan ini dia simple sebab cuma ada dua saja kapasitor. Kalau so, saya lukiskan gambar raja. Kapasitor C1 dan kapasitor C2 bersambung dengan power supply. Let's say C1 sama dengan 4 mikrofarad dan C2 sama dengan 6 mikrofarad. Voltage diberi sama dengan 240 volt. Jadi class, apabila kita nak kena cari uh, voltage ke ataupun charge ke across kapasitor, kita kena tengok dulu circuit tu apa, series ke parallel, kena identify. So untuk circuit-circuit yang complex, kita kena apply lah kita punya knowledge untuk series tak ada junction antara kapasitor, parallel pula syarat dia a uh, the, the capacitors must share two common nodes. Yang ini kita dah senang-senang kita identify capacitors si series. Seterusnya, lepas kita identify capacitors series ke paralel, kita kena fikir apakah nilai yang sama di antara kapasitor. Bagi kapasitor series, sebelum ni saya dah cakap, nilai yang sama, nilai yang equivalent adalah charge. Ah ha, bagi kapasitor series, charge pada Q1 sama saja dengan charge pada Q2 sama saja dengan total charge. Okay. So sekarang ni soalan A ni dia nak cari charge on each capacitor. Maksudnya dia nak Q1 pun dia nak, Q2 pun dia nak. Dan kebetulan ianya sama dengan total charge. jadi kita cuma perlu cari total charge sahaja. Bagaimana untuk kita cari total charge? kita apply C sama dengan Q over V. Kalau kita ada total capacitance, total voltage kita dah ada, barulah boleh kita cari total charge. Jadi, pokoknya kita perlu cari efektif capacitance terlebih dahulu. Okey, so untuk kes ini saya nak label uh, total charge dan juga total capacitance sebagai efektif, ya uh, Q efektif, C efektif. Baik. Since dia berada dalam series, maka C efektif sama dengan Okay, so sekarang ni awak dah basically tahu dah dia punya rumus. 1 over C1 plus 1 over C2 to the power of negative 1. Okay, rumus asal dia adalah 1 over C efektif sama dengan 1 over C1 plus 1 over C. C2. Saya dah pindahkan 1 over tu ke kanan untuk jadi kuasa negatif 1. Ha, jadi kita boleh kirakan efektif kapasitor sama dengan 1 over 4 micro, gantikan simbol micro, plus 1 over 6 micro, to the power of negative 1 dan kita akan dapat effective capacitance bersamaan dengan 2.4 microfarad. So selesai kat itu, itu yang pertama. Eh belum lagi selesai. Itu baru baru efektif kapasiten. Seterusnya, kita gunakan nilai itu untuk cari nilai uh, total charge. Okay, so C efektif is equals to the total charge over total voltage. Okay, so 2.4 micro is equals to total charge over 240 volt. Baik, dalam pengiraan inilah yang saya risau, sekiranya awak tertinggal darat 10 kuasa negatif 6. Ha, kalau awak ganti macam ni, awak semua ganti 2.4 saja, tak nak ganti mikronya. Ha, maka awak akan dapatkan nilai total yang salah. Ah, ha, dia kena ganti mikro dalam setiap pengiraan, terutamanya dalam pengiraan yang macam ni. Jadi so, sini kita akan dapat effective capacitance bersamaan dengan uh, 5.8 times 10 to the power of negative 4 column. jadi yang ini yang saya kuatir kalau tidak digantikan. Darab 10 kuasa negatif 6 ini. Itu yang saya kuatir kalau tak digantikan. Baik, itu soalan A lah. Bagi soalan B, they're nak the potential difference across each capacitor. Bagi kapasitas pada series, voltage tak sama. Okay, V1 tak sama dengan V2. In fact, total voltage sama dengan V1 plus V2. Okay, so kita tak ada V1, kita tak ada V2. So, penyudahnya kita cuma perlu cari menggunakan rumus kapasitas C1 is equals to Q1 over Q2. Saya minta uh, Q1 Q1 over V. Okay so V Q1 over V1. Okay saya minta maaf satu benda. Soalan tadi diminta soalan A tadi diminta charge on each capacitor. So apa yang sepatutnya ditulis dekat sini adalah bukan saja Q efektif ya. Ini kesilapan yang tak patut saya buat. Yang kita yang saya patut tulis adalah Q1 sama dengan Q2, sama dengan Q efektif, sama dengan 5 darab 10 kosong negatif, 4. Ini berapa betul? Jawapan akhir dia. Okay. So, jadi di sini Q1 kita dah tahu, C1 kita dah tahu, maka kita gantikan saja untuk soalan B ya. Eh. Uh, dalam equation C is equal to Q over B untuk dapat nilai V1. Okay. Yang mana C1 kita tahu sama dengan 4 mikro micro, saya nak letak 4 daripada 10 kuasa negatif 6 ok, sama dengan 5.8 times 10 to the power of negatif 4 over V1 ok, di situ kita akan dapat sama dengan 144 volt Untuk cari V2, kita ada beberapa pilihan. Yang pertama sekarang ni sebab V1 kita dah ada sama dengan 144 volt. Kita boleh apply rumus V sama dengan V1 plus V2 untuk cari V2. Okay sebab apa V1 kita dah V1 kita dah ada. Uh, V pun kita dah ada. Tak ada masalah. Ataupun kita nak ulang balik pengiraan pun boleh juga. C2 sama dengan Q2 over V2. Tidak ada kesalahannya. Okay. So kalau kita gunakan uh, rumus C2 sama dengan Q2 V2. Okay. C2 sama dengan 6 mikro. Q2 sama dengan 5.8 darab 10 kuasa negatif 4. Eh? Sama saja dengan Q2 divided by V2. Okay. Eh? So, kita akan dapat V2 sama dengan 96 volt. Uh, so, betul lah. 144 plus 96, kita akan dapat sama dengan 240 volt. Okay, so V1 plus V2, betul kita akan dapat 240 volt. Sama macam apa yang soalan bagi. Betul. Okay, so selesai dah. Soalan B. soalan B. Jawapan soalan B. Dan yang terakhir sekali adalah the total energy stored in each capacitor. Ah ha, ni perhatikan betul-betul. Each capacitor, jangan kira satu saja. Jangan kira total. Jangan kira uh, you total lah. Ha? pakai value efektif tak? Lah, tidak. ah eh. Ini kita kena kira berasingan. Eh? Lah. Okay. Kira kap, uh, energi pada kapasitor Q1, kira energy pada kapasitor uh, C2. C1 dan C2. Baik. Macam-macam hmm, macam -macam rumus lah boleh kita guna kat sini. Eh? Kerana kita ada semua nilainya. Ha, kita boleh gunakan rumus. U sama dengan half c b square pun boleh. Boleh kita guna rumus u sama dengan half q v pun boleh. Ha, tidak ada masa masalah kerana kita ada nilai itu semua. Boleh juga kita gunakan rumus u sama dengan half q square over c pun boleh. Semua nilai q v dan juga c kita dah ada. Okay so dalam kes ni saya nak pakai rumus yang kedua lah. Saya malas pula nak square square. Okay. Jadi u satu sama dengan setengah kali Q1 V1. Ha, Q1 sama dengan 5.8 tadi darab 10 kuasa negatif 4. V1 sama dengan 144. Okey so automatically kita akan dapat U1 sama dengan 0.0 joule. Itu energy stored in capacitor C1. Okay, untuk kapasitor C2, so U2 is equal to half Q2 V2. U2 is equal to half times 5.8 times 10 to the power of negative 4 times V2 sama dengan 96. So U2 awak akan dapat sama dengan 0.02784 Joule. Itu jawapan untuk soalan C. Okay. So itu saja dalam mm, video saya kali ini. Eh dalam perbincangan kita kali ini. Uh, ada berapa soalan ya?